Uy, bangang-bangang, nangis milan. Kau nampak tak ni ha? Elok-elok nama temiang, ditukai nama pemimpin Cino. Tak nak bori melalui bangang macam kau marah. Nama jalan sikamat ditukai nama mufti. Buat seorang tak. Kok mufti hidup lagi? Dia setuju kau tidak? Kau faham kau tak identiti tanah bumi kita ni? Kok temiang, temiang lah deh. Kok sikamat, sikamat lah deh. Apa tu salah eh? Ada sebab asal usul leh tompek tu. Dapat tak kau Melayu buat nama jalan nama Melayu ke China ko, ke India ko? Dapat, dibori je tu. Tu pasal identiti dia. Bila kita kobai identiti bumi ni, dia kobai ni rasis. Bila dia buat bondo sama, dia kobai ni kebebasan bersuara. Ayah, tau tu. Ya, memang betul. Cina, India, Sing banyak jasa pada negara kita. Tapi kau nak bori nama jalan nama Cina ko, buat ke jalan yang baru. Yang mana bandar baru tu? Buat kat situ. Persiaran taman perumahan ke, kawasan industrial ke, tu guru ni Aziz yang banyak dah soal pun tak ada nama jalan eh. Sebab apa jadi macamnya? Sebab Melayu bangang banyak mana. Parti PKR ni berkuasa sebab undi bukan Melayu kuek ke dia. Sampai berani dia buat pegangan tanah bebas 999 tahun, 1000 tahun lah. Sebab apa? Nak bagi kampung baru Cina pihol ke? Cuba tanya. Untuk elak Melayu marah, dibungkui kau dengan pegangan bebas rumah kediaman lain. Bingai ya, Mek. Kau, kalau kediaman kau 99 tahun pun, kau boleh buat permohonan lanjutan. Ah, macamlah kau hidup sampai 99 tahun, eh? Tu belum dicerita hadis tanah air padang garut wajib disyarikatkan tu. Nantilah dulu. Otak kau bonak pun naik sumber semua. Kampung baru Cina ni, asal eh British pinjam tanah negeri-negeri Melayu untuk kumpulkan Cina supaya tak sokong komunis. British yang penjajah pun tak bagi status tanah tu 99 tahun. Data pula MB tahanak negeri mana asal MB ni. Heboh dia pula nak bori tanah freehold, tukar nama jalan sementara berkuasa ni. Tanah leasehold ada klausa bumi putra. Tanah freehold tak ada. Melainkan diadakan di bahagian sekatan kepentingan. Soalan ni, adakah ini bermaksud satu rampasan tanah bumi putra secara halal oleh kerajaan negeri? Walau penjajah British ni tak mengiktiraf tanah kampung baru Cina sebagai freehold. Bila tanah tu freehold, soalan eh, adakah tanah itu jika nak diambil semula oleh kerajaan negeri untuk apa-apa manfaat awam yang lebih besar terpaksa melalui kanun tanah negara? Kalau iya, soalan seterusnya iya, adakah negeri sembilan ni dah tergadai? Sebab apa? Sebab kono kelulusan parlimen. Siapa dalam parlimen ni? Jelutong, Ipoh, Seputih, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak. Tanah kita kat negeri sembilan. Tapi Dewan Undangan Negeri kita kono dapatkan keputusan parlimen yang macam-macam negeri duduk situ. Parlimen negeri sembilan baru ada 8. Jumlah yang semua ada 222. Siapa yang bangang bila dah jadi macamnya? Nak tahu jawapan ni? Kau offkan screen kau kejap. Bila dah golap, nampak tak muka masing-masing? Bonak, bungku, bongak. Reformasi lawan rasuah konon.